Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Nama saya Heri Jonathan Freddy, pelajar semester Januari 2025 dari Sarjana Muda Pengurusan dan Kesihatan Pekerjaan dengan Kepujian. Hari ini, saya akan membentangkan slide saya mengenai kesan industri kimia terhadap alam sekitar. Industri kimia memainkan peranan yang penting dalam ekonomi dan juga alam sekitar, tetapi ia juga mempunyai impak besar terhadap alam sekitar. Kesan ini dapat dilihat dalam bentuk pencemaran udara, air, dan tanah yang sering kali disebabkan oleh pelepasan bahan kimia yang berbahaya. Oleh itu, pentingnya untuk kita memahami dan menguruskan kesan ini untuk memastikan keseimbangan antara pembangunan ekonomi dan juga perlindungan alam sekitar. Seterusnya, terdapat juga 3 penilaian bagi kesan alam sekitar, antaranya adalah pencemaran air, pencemaran udara, dan juga pencemaran tanah. Bagi pencemaran air, ia disebabkan oleh pembuangan sisa toksik yang ke dalam sungai ataupun laut, yang membolehkan merosakkan ekosistem akuatik kita. Contoh insiden yang kita boleh dapat adalah di Sungai Kim Kim, Johor pada tahun 2019 yang menunjukkan kesan buruknya dengan ribuan orang yang terjejas. Bagi pencemaran udara pula, pencemaran udara boleh berlaku akibat pelepasan gas yang berbahaya, menyumbang kepada pemanasan global, dan hujan asid. Kejadian ini kita boleh contoh di Pasir Gudang yang menunjukkan peningkatan kes asma dan alahan. Tidak lupa juga dengan pencemaran tanah, yaitu ia disebabkan oleh bahan kimia yang meresap ke dalam tanah, yang membolehkan merosakkan struktur tanah dan sumber air bawah tanah. Xenobiotik dan logam berat seperti arsenik dan kadmium adalah pencemaran udara. Untuk slide seterusnya, saya akan membezakan antara kimia lestari dan juga kimia hijau. Apakah kimia lestari dan juga kimia hijau? Kimia hijau merupakan pendekatan saintifik untuk mengurangkan penggunaan bahan berbahaya dan meningkatkan kecekapan tenaga dalam industri kimia. Bagi kimia lestari pula, ia merupakan inovasi yang memastikan kesan minimum terhadap alam sekitar dan juga sumber semula jadi. Bagi kimia hijau, ia mempunyai 5 prinsip yang tersenarai. Pertama sekali, kimia hijau bantu untuk mengelakkan pembaziran dengan mengurangkan penghasilan sisa dan menggunakan bahan yang lebih cekap. Kedua, kimia hijau merupakan penggunaan bahan mentah yang boleh diperbaharui. Contohnya, kimia hijau dapat menggantikan bahan kimia toksik dengan alternatif yang lebih mesra. Ketiga, kimia hijau merupakan proses yang lebih selamat karena ia menggunakan bahan kimia yang kurang berbahaya dalam pembuatan produk. Keempat, kimia hijau dapat bantu untuk mengurangkan penggunaan tenaga karena kimia hijau menggunakan sumber tenaga yang boleh diperbarui seperti solar dan angin. Yang paling terakhir, kimia hijau dapat bantu untuk meningkatkan kecekapan dalam pengeluaran karena kimia hijau meminimumkan pembaziran bahan mentah dan juga sumber tenaga. Contoh aplikasi kimia hijau adalah bioplastik, katalis mesra alam, dan juga proses sintesis bersih. Bagi bioplastik, ia merupakan sebuah plastik yang dihasilkan daripada bahan semula jadi seperti kanji jagung dan tebu. Bioplastik ini juga mengambil masa 180 hari untuk terbiodegrasi dan ia adalah selamat untuk digunakan oleh manusia tanpa mempunyai risiko pencemaran udara. Seterusnya, bagi katalis mesra alam, ia menggantikan bahan toksik dengan enzim ataupun bahan mesra alam untuk meningkatkan kecekapan reaksi kimia. Contohnya, dengan menggunakan botol kedap suhu yang boleh digunakan semula, ia juga tidak diperbuat daripada bahan plastik sekali guna. Seterusnya, bagi proses sintesis bersih, ia merupakan teknik sintesis baru yang menghasilkan kurang sisa dan juga menggunakan bahan yang lebih selamat. Antara langkah keselamatan dan strategi pengurusan risiko adalah pertamanya, setiap industri wajib untuk mematuhi Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 karena akta ini bertujuan untuk memastikan pengurusan alam sekitar yang lebih baik dan juga lebih berkesinambungan. Kedua, merupakan pemantauan berterusan.
kilang harus memasang sistem pemantauan pelepasan bahan kimia secara real time. Hal ini karena sistem pemantauan real time membantu untuk memastikan bahwa pelepasan bahan kimia ke udara, air, ataupun tanah berada dalam had yang dibenarkan oleh undang-undang dan juga peraturan yang ditetapkan. Ketiga adalah setiap pekerja kilang wajib diberi latihan dalam pengendalian bahan berbahaya agar mereka dapat mengambil langkah segera jika berlakunya kebocoran ataupun pembuangan bahan berbahaya, dan juga agar mereka dapat memastikan operasi yang lebih selamat dan juga mematuhi peraturan keselamatan yang ketat di dalam kilang ataupun industri. Yang terakhir merupakan peralatan pelindungan diri, yaitu PPE. Setiap majikan wajib untuk memberikan setiap pekerja PPE yang terlibat dalam proses kimia berbahaya agar mereka dapat melindungkan diri dengan bahan berbahaya. Kesimpulannya, industri kimia memberikan manfaat yang besar, tetapi ia juga menimbulkan ancaman yang serius terhadap alam sekitar jika tidak dikawal dengan baik. Oleh itu, langkah-langkah seperti mengadaptasi kimia hijau, mengurus sisa secara berkesan, dan mematuhi undang-undang dapat mengurangkan impak negatif ini. Seruan tindakan melibatkan syarikat untuk melaksanakan teknologi hijau dan juga mengurangkan pencemaran masyarakat untuk menyokong produk mesra alam dan mengamalkan gaya hidup lestari, serta kerajaan juga untuk memperketatkan penguatkuasaan undang-undang alam sekitar di negara kita. Sekian, terima kasih.